garansi tuh kalau kita enggak tahu. Setelah ini pihak polis telah berjaya menyelesaikan 10 kes dalam daerah ini melibatkan kes kecurian di beberapa pasaraya dan farmasi di sekitar Kelang Utara. Siasatan awal juga mendapati pemilik kedai runcit ini juga telah membeli hasil curi dari beberapa daerah yang lain seperti daerah Shah Alam dan daerah Kelang Selatan. Rampasan bagi kes ini, kita telah berjaya merampas pelbagai jenis susu tepung bayi, barang-barang kosmetik, barang-barang mandian dan makanan dalam tin. Jumlah rampasan dianggarkan lebih kurang RM50,000. Kes ini telah disiasat di bawah Seksyen 380 Kanun Keseksaan dan semua suspek masih dalam tahanan rimand sehingga 24 Februari 2021. Nampak lagi. Okey, puan. Okey.